So sekarang ni kalau you tengok the impurities from the bones has coming up dah. So yang ini kita panggil skim the scum. Yang nampak yang okay. Kita letak juga bowl dekat sini. Jangan kacau, kita skim on the surface of the stock tu dia. Pak. Okay. Kena cari yang macam ni lah. Ada ke tak ada. Kena ada kot. Dekat tu. So you dah nampak dia punya colour nak jadi dah macam gold, golden colour dah sikit-sikit. Tapi very pale lah. Okay. Sambil tu last kali kita last kali pula. Lepas tu kita buat apa? Simmer sampai berapa lama? Kita tak masuk marapua lagi dengan sachet bag tu lagi kan? Belum. So sekarang ni saya tunjukkan demo macam mana nak buat urine of carrot soup. Okay, butter. Ni, mana teknik? Ni bukan pakai clarified butter ke? Bukan pakai clarified butter. Untuk pure. Butter, berapa gram butter? Kita tengok. Ha? 10 gram ah. Pakai bekas jenis 10 gram buat mise en place. Ni mise en place ni cantik dah. Dia letak dalam satu. Dah. Dah buat macam ni lah. So you punya puree tu kena, korang tu kena laju sikit lah sampai jadi macam ni lah. Untuk you punya puree of carrot, broccoli, you punya kena potong dia kecil-kecil, prolet kan. Lepas tu you kena boilkan dia kan. Untuk lembut, lepas tu baru puree. Okay, kita meltkan dulu butter. Okay, you berdiri sini, tunjukkan dalam pot. Jangan tunjuk muka saya, tak guna. Okay, lepas tu kita saute semualah. Kita saute kita punya onion sampai dia translucent lah. Betul kan onion? Ini sambil tu kita kena buat multitasking lah. While your stock is simmering until the reach dia punya tu, baru kita buat seterusnya. Seorang tu jangan tengok diri macam patung Squid Game tu. Ah, macam yang seorang tu skim je. So yang ini sampai translucent ya. Jangan api tu you kena adjust jugalah dekat you punya stove tu lah. Dia dah hampir-hampir translucent tu, kita letak seterusnya, kita letaklah kita punya potato. Potato pun you kena nipiskan dia lah. Seorang ni kena laju lah. Ha? So kena very fine. Ha? Jangan letak air carrot sekali dengan carrot. Kita nak carrot je. Eh, kita nak apa ni? Potato je. Okay, hari ni kita saute. Kita saute kita punya potato ni sampai dia lembut. How do you know your potato is lembut already? So kita just picit dia lah. Kalau picit dia dah macam melecit, dah macam kita boleh, dia dah macam lembut.
Tak apalah, sama je. Boleh. Sebab saya nak masukkan potato dulu sebab potato ni dia keras. So kita nak lembutkan dia, senang kita punya. Bila kita blend tu cepat sikit. So you boleh adjust kat you punya recipe tu, itu adalah nombor yang dulu kan, yang carrot tu yang kemudian kan. Okay, hampir-hampir lembut. Kita masukkan kita punya puree. Tengok ah, halus dah. Halus, halus ah, halus, halus. Ni kena laju buat ni, kalau tak kita akan makan masa. Halus eh? Buang masa. Okay, kita mix dengan all the ingredient. Ada mitten, tak ada mitten. Okay, you yang mata lebam dekat dalam you punya tu, you lah. Yang gambar yang mata macam mata lebam tu, you. Oh. Ingat siapa lah. Ingat apa ni, artis Korea mana. Okay, kita sote. Sampai kita mix. Tengok sikit, tengok. Sorang-sorang tengok. Datang tengok, sorang-sorang tengok ah. Ha? Mix, mix. Tu ah, dah seorang tu belah. Masuk lagi seorang. Tengok. Gile, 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 gile. Ha, kita mix lah, mix well ah. Okay, agak-agak kalau kita tengok, kita punya sote tu dah mix well, dah sebati, dan kita letak kita punya chicken stock. Dia ada apa? Boil ke? Ada tulis tu. Lepas kita masuk chicken stock kena buat apa? Biar dia boil kan? Okay, yang ni yang kita kembali kepada kita punya chicken stock. Lepas tu kalau you tak nak pakai lagi, pastikan you letak you punya cream tu dekat ice water. Lepas tu kita letakkan kita punya sachet bag. Okay, kita letakkan punya sachet bag. Lepas tu bila nak letakkan marapua, letakkan marapua sekali. Okay, ratio dia dah ni eh. So lepas tu kita biarkan dia simmer je kan, sampai dia reduce half. It take around 45 minutes lah. You bagi masa you punya ni. Proses daripada mula nak boil tu 5 minit, 15 minit, 10 minit macam tu. Lepas tu dah kita dah letakkan semua, slow fire. Sambil tu perhatikan skin dia scum je. Sampai 45 minit you stop terus. Kalau ikutkan dalam buku, kita kena 2 hours. Ha? So yang ini kita tak boleh lah nak 2 hours. Kita punya lab pun 3 hours eh, kan. So kita ambil take 45 minutes. Okay, while we waiting kita punya ni, okay, you boleh proceed dengan you punya cutting.